Ada dua soalan sini. Pendek-pendek sikit. Pertamanya, ialah soalan pendek je. Mengenai dengan zikir hadrah, hadratu zikr. Yakni tamayul, hal hunaka asanid hatta sahabi. Perbuatan zikir bergerak, zikir hadrah, adakah sanad dia tu sampai kepada para sahabat? Sebab dekat Malaysia ni, bila adanya kelompok-kelompok ahli sufi yang mereka tu berzikir dengan berdiri, berzikir hadrah, zikir lompat-lompat, orang cop Syiah, orang cop Yahudi, orang edit video dan berbagai-bagai fitnah. Jadi saya nak ada penjelasan lah mengenai dengan benda tersebut. Walaupun ada dalam kitab-kitab tasawuf, ada dalam kitab Imam Ghazali, tapi mereka tetap tak boleh nak terima pandangan tersebut. Sebab kata mereka itu, kalau ba'duhum, kata mereka itu tak ada. Perbuatan ini Nabi dan sahabat tak buat. Okay, soalan pertama. Soalan kedua saya nak tanya mengenai dengan ra'yukum lah, kaifa ra'yukum an maulana Syekh Nazim yang di Malaysia ni jadi isu yang hangat jugalah mengenai peribadi maulana Syekh Nazim. Jadi minta pandangan Syekh Abdul Hadi mengenai sosok tubuh seorang apa ni ahli tasawuf iaitu Syekh Nazim Al-Qubursi. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh, tunaka soalan al-awwal yakni haula adh-dhikrul bil hadrah. Ini tamayul mawal masyhur au ar-raqsu bizikri, yani hal yani hadha dhikru yasihu au yajuzu ain naf'al, yani walau ma'arrahmi nahnu na'rif anna hadha dhikra mawjud au madhkur fi kutubi al-fiqhi mislu Syekh Ibn Hajar al-Haytami wa kadhalika Imam Ghazali wa ghari zalik, walakin al-wahabiyun fi Malaysia yadda'i anna hadha dhikr min al-bid'ah. فما رأيكم عن هذا الذكر هذا الأول وثانيا في مسألة مولانا الشيخ ناظم الحقاني القبرسي الذي ما هو مشهور لا سيما في هذا البلاد يعني اتهم في ماليزيا بأنه يعني ضل مدل وهكذا ولكن أنتم تعرفون أكثر منا عن شخصيته يعني بسم الله أولا الذكر مشروع بأصله دون تقييد بوصف من الأوصاف، مشروع بأصله. المتفق عليه هو الذكر اللساني، ثم بعد ذلك بدأت اجتهادات اعتبرها البعض من السنن الحسنة، وهنا خلاف بيننا وبين الوهابية في مفهوم البدعة. فالوهابية يفهمون البدعة شيء، وأهل السنة يفهمون البدعة شيئا ويفهمون البدعة شيئا آخر، فهناك اختلاف في الفهم فيما بين المدرستين. نعم، عندنا شيء اسمه السنن الحسنة، فالطرق الصوفية عندنا مثلا القادرية منسوبة للشيخ عبد القادر الجيلاني، الرفاعية المنسوبة للشيخ أحمد الرفاعي، الشاذلية المنسوبة للشيخ أبو الحسن الشاذلي، كلهم يذكرون الله قائما بالحركة والتمايل، فهي منسوبة إليهم بالأسانيد المتصلة، ولهم سند في ذلك في حلية الحافظ أبي نعيم رحمه الله أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا إذا صلوا الفجر جلسوا يذكرون الله يميدون ويتحركون كما يميد الشجر في يوم الريح، وكان قعودا. فالمتأخرون في القرن السادس الهجري وما بعد هذه المدارس الصوفية قاموا، كانوا قعودا فقاموا يذكرون الله قائمين، وهذا داخل في عموم قوله تعالى إن في ذلك لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. شيخنا العلامة محمد أديب الكلاس رحمة الله عليه، ونحن أدركنا كبار المفتين والعلماء في دمشق يحضرون هذه الحضرات ويشاركون فيها، سئل عن الحركة في الذكر فقال الشيخ الذكر مستحب، الحركة إذا لم تقترن بمعصية فهي مباحة. الحركة عرض لا قيام له بنفسه، وإنما حكمها حكم ما تقترن به. إذا اقترنت الحركة بفرض كالصلاة فهي فرض، إذا اقترنت بالسعي على العيال والعمل نعم فهي واجبة، إذا اقترنت بمستحب كالرياضة الجسدية البدنية فهي مستحبة. طيب، الذكر مستحب، الحركة في الذكر هنا مباحة، لأنه لا بالأصل هي عرض لا قيام له بنفسه. إذا اقترن المستحب مع المباح
ماذا ينتج؟ هل ينتج حرام أو مكروه؟ إما أن ينتج مباح وإما أن ينتج مستحب. لذلك الإنكار لا يكون إلا بدليل، وعدم وجود الدليل يعني لا إنكار. فنحن لا ننكر هيئة من هيئات الذكر، لأن الشرع الشريف لم يقيدنا بصفة، لم يقيدنا، الأصل موجود ولكن الصفات لم يقيدنا الشرع بصفة دون غيرها، وذلك يرجع إلى حال الذاكرين وما يكونون عليه من نشاط وحضور مع الله سبحانه وتعالى. بينما الطريقة النقشبندية يذكرون الله قعودا في الذكر السري الخفي القلبي. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Pertama kita kena faham bahawa berzikir ini disyariatkan pada asalnya, iaitu tidak terikat pada apa-apa keadaan. Jadi zikir ini adalah masyru' atau disyariatkan. Lalu terjadi perbezaan antara kita dengan golongan Wahabi adalah dari segi pemahaman bid'ah. Nak buat macam mana pun mereka berbeza cara memahami apakah itu bid'ah. Dan kita kena faham bahawa di dalam tarekat-tarekat tasawuf, misalnya iaitu tarekat Syekh Abdul Qadir Jailani yang dipanggil dengan Qadiriyah, Syekh Ahmad Rifai dipanggil dengan tarekat Rifaiyah, Abdul Hasan Syadzili dengan tarekat Syadziliyah, bahawa mereka ada berzikir iaitu berdiri sambil bergerak dan bergoyang, yang mana ia boleh diambil daripada dalam satu hadis kisah sahabat, salah seorang sahabat yang mana ketika dia berzikir dalam hadis tersebut menunjukkan bahawa ia bergerak-gerak seperti pergerakan pokok. Maka perkara ini dapat masuk di dalam firman Allah SWT, orang-orang yang berzikir Allah Subhanahu kepada Allah SWT dalam keadaan berdiri, duduk dan dalam baring. Maka kalau kita melihat ini, kita rujuk pada kalam guru saya iaitu Syekh Adib Al-Kallas, iaitu salah seorang ulama besar di Damaskus, yang mana beliau sendiri beramal dengan amalan zikir hadrah ini. Beliau berhadir dalam zikir bertamayul, iaitu bergerakkan badan. Dan ketika ditanya, beliau berkata, kita berpegang pertama, zikir itu hukumnya mustahab atau sunnah. Sedangkan pergerakan itu harus. Pergerakan yang harus ini boleh jadi wajib kalau pergerakan dalam solat misalnya. Pergerakan yang harus ini boleh jadi sunat, contohnya menyihatkan tubuh. Tapi of course pergerakan ini juga boleh jadi haram apabila disertai dengan haram. Maka apa kata kalau kita lihat berzikir ini hukumnya sunat, lalu bergerak itu mubah. Perkara yang sunat bersamaan dengan perkara mubah. Maka hukumnya apa? Tidaklah ia jadi makruh ataupun haram. Ha, ini kesimpulan beliau. Maka dia katakan di sini, Syekh menjelaskan di sini bahawa kita tidak boleh mengingkari sesuatu melainkan ada dalil khusus yang mengingkari perkara tersebut atau mengatakan perkara itu diharamkan. Ini yang perlu jelas dan perlu faham dalam perkara ini. Nah, maka apabila kita nak menghukumkan sesuatu, kita lihat keadaan orang yang berzikir itu. Contoh dia, bila kita nampak orang itu zikir itu memang dengan keadaan yang benar, maka benarlah ia. Kalau dia itu salah, salahlah ia. Maka berkenaan dengan tarekat Naqsyabandiyah, mereka berbeza dengan tarekat yang lain kerana tarekat Naqsyabandiyah, zikir mereka adalah zikir khafi dalam keadaan duduk, bukan dalam keadaan berdiri. Dan ini perbezaan dia. Wa ala kullin, ana aqul, na'am, linazkur jami'an fil muttafaq alayh, wal natruk al mukhtalafa fih. إذا كان أمر مختلف فيه وسيفرق الكلمة ويبعد بين القلوب، فلنترك المختلف فيه ولنذكر جميعا بالمتفق عليه، ثم لا ننكر على من يفعل شيئا إذا لم يكن هناك نهي في الشرع، لأننا إذا نهينا عن أمر لم ينهى عنه الله ولم ينهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، جعلنا أنفسنا مشرعين يشرعون في دين الله سبحانه وتعالى بآرائهم، ونحن لسنا مشرعين. لذلك ينبغي علينا نذكر بالمتفق عليه ونعذر الآخرين في المختلف فيه. نعم، كما كان يقول أيضا هو الشيخ حسن البنا رحمه الله، نسب إليه قول وهو لأحد أشياخه في التصوف، نجتمع فيما اتفقنا عليه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. Apapun itu, kita kena berpegang pada apa yang telah disepakati dan meninggalkan perkara yang dikhilafkan.
Tapi kita tidak mengingkari pada perkara atau perbuatan yang tidak ada dalil secara khusus melarang perkara tersebut. Ini yang kita kena pegang. Maka kita ini bukan orang yang nak buat syariat dengan pemikiran kita, tidak. Tapi kita ini beriktizar atau excuse pada perkara khilaf yang terjadi di dalam Islam. Maka cuba lihat apa yang dikatakan oleh Syekh Hasan Al-Banna, bahawa kita bersama dalam perkara yang disepakati dan kita bertoleransi pada perkara yang kita khilafkan. Selesai. Amma bernisbah lishaykh Nazim Al-Qubrusi Al-Naqshbandi رحمه الله تعالى فنحن نعرفه في بلاد الشام وأنا جالسته مرارا وكان بيني وبينه أسئلة وأجوبة ومذاكرات في العلم وفي التصوف وهو رجل من أهل الاستقامة على الشرع المطهر. النقشبندية لا يعرف عنهم الانحراف عن الشريعة، هم ملتزمون بشريعة الله، يقيمون الصلاة ويؤدون الزكاة ويصومون ويحجون إلى بيت الله ويجمعون الناس على الذكر. والشيخ ناظم هدى الله على يديه كثير في أوروبا، في ألمانيا وبريطانيا ودول أوروبا أسلم على يديه الكثيرون، وهم يقومون بأداء السنن وحتى السنن المستحبات التي نحن العرب لا نقوم بها في الأصل، يضعون العمائم واللحى ويستعملون السواك والتطهر والتطيب وما إلى ذلك، فلا نقبل بهم أي طعن ممن جهل حالهم. يعني المشكلة في الإنسان عدو ما يجهل، عندما يجهل الإنسان شيئا أو تأتيه صورة مشوهة عن إنسان دون تحقق ربما يطعن به، أما نحن على معرفة بهذا المنهج وأنه منهج شرعي صوفي صحيح، لا إشكال حوله. Berkenaan dengan Syekh Nazim Al-Haqqani Al-Qubrusi, maka kami iaitu Syekh Abdul Hadi Al-Kharsah, kami mengenalnya ketika berada di Syam iaitu di Damaskus, dan ada hubungan antara kami dengan beliau, ada soal jawab, ada keterkaitan dan muzakarah bersama. Dan apa yang saya tahu, beliau adalah seorang yang sangat istiqamah, seorang yang ahli istiqamah, dan kita kenal bahawa beliau bertarekat Naqsyabandiyah, dan tarekat Naqsyabandiyah ini tidak ada pemisungan sama sekali dalam syariat. Mereka melakukan solat, melakukan zakat, puasa dan melakukan haji. Berkenaan dengan Syekh Nazim Al-Haqqani, beliau seorang yang sangat kuat, iaitu di dalam berdakwah ketika di Eropah, yang mana masuk di tangan beliau beribu orang atau banyak sekali orang yang bukan Islam masuk Islam di bawah beliau. Sedangkan Syekh Nazim itu sendiri, yang saya tahu beliau memang kuat menunaikan segala sunat-sunat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti sunat dalam solat, sunat bersiwak dan banyak perkara-perkara lagi. Maka kita atau kami memegang bahawa apapun orang yang mencerca orang lain, kita tidak akan menerimanya melainkan perkara itu ada kukuh, pengukuhan. Dan di dalam hal ini saya mengenal keadaan beliau sendiri kerana dia adalah kawan saya yang rapat. Dan apa yang ditohmahkan itu adalah tidak benar. Beliau adalah seorang yang bermanhaj sufi yang bersih dan yang benar. Semoga insya-Allah kita tidak terjerumus dalam penipuan ini insya-Allah.